Ini adalah Kompleks Al-Aqsa dan ini adalah rakaman bagaimana misi meruntuhkan Kompleks Aqsa sedang dijalankan. Klip rakaman ini bukanlah baru, tetapi jelas menunjukkan ancaman terhadap struktur Masjidil Aqsa dari bahagian bawah. Masjidil Aqsa merupakan tapak suci ketiga umat Islam dan wajib bagi kita untuk melindunginya. Ini pula klip rakaman sebenar perang Iran dan Israel. Dan ini rakaman sebenar bagaimana serpihan peluru berpandu Iran mengenai sasaran berdekatan Haramul Sharif. Dunia kini menyaksikan bagaimana tapak suci umat Islam diserang dari pelbagai arah. Sama ada ia datang dari Iran mahupun tidak, Astrolab yakin kedua-duanya akan saling menyalahkan satu sama lain jika Kompleks Al-Aqsa ini musnah. Astrolab membawa anda tapak suci Al-Aqsa. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, Haramul Sharif ialah sebuah kawasan dataran tinggi yang terletak di kota lama Baitul Maqdis dan merupakan salah satu tempat paling suci dan paling sensitif di dunia kerana ia berkait secara langsung dengan tiga agama besar dunia, iaitu Islam, Yahudi dan Kristian. Bagi umat Islam, dan sinilah terletaknya Masjidil Al-Aqsa, masjid ketiga paling suci dalam Islam selepas Masjidil Haram di Mekah dan Masjid Nabawi di Madinah serta Dome of the Rock yang dibina di tempat yang dipercayai berkait dengan peristiwa Isra' Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Bagi penganut Yahudi pula, kawasan ini ialah tapak paling suci dalam agama mereka kerana di sinilah dipercayai berdirinya Kuil Sulaiman, iaitu First Temple, dan kemudian Second Temple yang menjadi pusat ibadah utama orang Yahudi pada zaman dahulu. Dan hari ini mereka berdoa di Western Wall, iaitu sisa dinding kuil lama yang masih tinggal. Bagi penganut Kristian pula, kawasan Baitul Maqdis termasuk Haramul Sharif sangat penting kerana berkait dengan banyak peristiwa dalam kehidupan Nabi Isa. Dan kawasan kota lama Baitul Maqdis menempatkan beberapa lokasi paling suci dalam agama Kristian seperti Church of the Holy Sepulchre. Oleh kerana satu kawasan kecil ini menjadi tempat suci kepada tiga agama besar dunia, Haramul Sharif bukan sekadar kawasan keagamaan tetapi juga simbol sejarah, identiti, politik dan kepercayaan, dan sebab itulah kawasan ini sering menjadi pusat ketegangan dan konflik dunia kerana apa-apa yang berlaku di kawasan ini boleh memberi kesan kepada jutaan malah berbilion manusia di seluruh dunia. Dunia kini menyaksikan peristiwa yang boleh memberi impak kepada umat Islam di Baitul Maqdis. Apa yang anda lihat sekarang ialah serpihan roket yang jatuh di dalam tembok kota Baitul Maqdis. Di sini anda boleh melihat rakaman secara langsung yang menunjukkan kemusnahan yang disebabkan oleh projektil ini. Ini adalah kali pertama kita melihat roket jatuh berhampiran tempat paling suci di dunia. Ia sangat dekat. Di sini ada gambar yang jelas menunjukkan betapa dekatnya ia jatuh dan jaraknya hanya beberapa meter dari Masjid Al-Aqsa. Okey, biar Astrolab tunjuk pada peta supaya anda boleh faham jarak sebenar betapa dekatnya ia jatuh. Ini ialah tempat roket tersebut jatuh dan di sini anda boleh melihat kompleks keseluruhan Masjidil Aqsa termasuk Dome of the Rock. Jaraknya kurang daripada setengah kilometer, kira-kira 1,400 kaki. Dan di sini anda boleh melihat di mana letupan itu berlaku. Jadi anda boleh lihat Kompleks Al-Aqsa dan sebentar lagi anda boleh melihat projektil itu dan anda akan nampak di mana tepatnya ia terkena. Ia terkena tepat di sini. Dan seperti yang anda lihat, kerosakan yang berlaku agak besar. Sistem Iron Dome menembak jatuh roket yang sebenarnya menyasarkan kota lama Baitul Maqdis. Roket itu telah ditembak jatuh oleh sistem pertahanan tetapi walaupun selepas ditembak jatuh, roket-roket ini sangat besar. Dan serpihan roket yang sebesar ini masih boleh menyebabkan kerosakan yang besar. Dan di sini anda boleh melihat roket yang telah ditembak jatuh. Ini ialah roket yang ditembak dari Iran dan ini hanyalah serpihan. Dan serpihan tersebut sangat besar. Di sini ada satu lagi gambar yang menunjukkan sekali lagi betapa besarnya serpihan itu.
Sekali lagi, ini cuma serpihan roket. Serpihan roket ini jatuh di kawasan gurun, tetapi jika ia jatuh di tempat lain, boleh jadi sangat berbahaya. Kembali kepada roket yang jatuh di Kota Lama Baitul Maqdis. Ini bukan kali pertama berlaku. Beberapa hari sebelumnya, serpihan roket sebenar telah jatuh di kawasan yang dikatakan tempat suci orang Yahudi. Walaupun itu adalah serpihan lebih kecil, tetapi hakikat bahawa ia jatuh di kawasan Temple Mount bagi penganut Yahudi menunjukkan bahawa ini adalah situasi yang semakin kritikal. Roket biasanya tidak memilih sesiapa. Di sini ada satu lagi gambar menunjukkan serpihan roket jatuh berhampiran makam suci umat Kristian di Kota Lama Baitul Maqdis. Ini adalah gambaran saiz roket-roket ini. Ini ialah serpihan kecil daripada roket tersebut. Anda boleh melihat betapa besarnya serpihan roket ini di samping manusia di sebelahnya. Ia sangat besar. Di sini anda boleh melihat makam suci umat Kristian yang ditandakan sebagai kubah biru. Tapak-tapak ini merupakan struktur purba berusia ribuan tahun. Kawasan ini merupakan tapak purba berusia ribuan tahun dan bangunan-bangunan yang wujud hari ini dibina di atas lapisan sejarah yang sangat lama, menjadikannya antara kawasan bersejarah paling tua di dunia. Struktur purba ini merupakan tapak suci umat Islam dan juga menjadi serangan roket dan peluru berpandu di sekitar kawasan ini. Dan oleh yang demikian, ia perlu dielakkan sama sekali. Kemusnahan semakin meningkat dengan ketara di Israel, di mana terdapat runtuhnya bangunan yang didokumen oleh media dan sumber yang boleh dipercayai. Anda boleh lihat kesan serangan pihak Iran ke atas negara haram ini. Akan tetapi serangan balas turut dilakukan tanpa mengenal erti penat lelah di antara kedua-dua belah pihak. Iran kehilangan ramai rakyatnya, malah kemusnahan bangunan yang semakin jelas banyak. Masjidil Aqsa merupakan tapak suci umat Islam dan Astrolab yakin jika masjid ini musnah maupun runtuh, pihak Israel tidak akan bertanggungjawab, malah akan meneruskan binaan tapak kuil ketiga mereka. Seperti yang anda lihat. Dan apa akan berlaku pada dunia ketika itu? Sebagai umat Islam, apa yang akan berlaku hanyalah protes. Masjid Al-Aqsa yang berada di kawasan Haramul Syarif di Baitul Maqdis sebenarnya telah beberapa kali rosak akibat gempa bumi sepanjang sejarah dan telah dibina semula beberapa kali oleh kerajaan-kerajaan Islam yang memerintah kawasan tersebut. Antara gempa bumi yang paling teruk berlaku ialah pada 746 Masihi dan 1033 Masihi, di mana gempa bumi tahun 1033 telah meruntuhkan sebahagian besar struktur masjid dan menyebabkan masjid itu dibina semula oleh kerajaan Fatimiyah. Selain itu, gempa bumi pada tahun 1927 juga menyebabkan kerosakan pada beberapa bahagian masjid dan kerja-kerja pemulihan dilakukan pada tahun-tahun berikutnya. Keadaan ini berlaku kerana Baitul Maqdis terletak berhampiran kawasan sesar aktif yang dikenali sebagai Dead Sea Transform, iaitu zon gempa bumi yang telah menghasilkan banyak gempa sejak zaman dahulu. Oleh sebab itu, bangunan Masjid Al-Aqsa yang kita lihat hari ini bukanlah sepenuhnya bangunan asal dari abad ke-7, tetapi merupakan hasil binaan semula dan pengubahsuaian yang dilakukan berkali-kali sepanjang lebih 1000 tahun, menjadikan masjid ini sebuah struktur bersejarah yang berdiri di atas tapak purba yang telah digunakan sejak ribuan tahun dahulu dan menjadi saksi kepada pelbagai peristiwa besar dalam sejarah manusia. Jika proses mengorek bawah tanah terus dijalankan, tak mustahil tapak ini akan runtuh walaupun tanpa serangan roket. Apa pendapat anda? Berikan komen anda, jangan lupa like, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.